Pada petang hari ini kita meneruskan lagi pelajaran kita. InsyaAllah kita tadaburkan lagi surah ini beri nama Az-Zumar, iaitu yang membawa pengertian rombongan-rombongan. Ya. Jadi insyaAllah petang ni kita tak ada Ustazah Muna kerana dia telah melahirkan anak yang keempat. Syukur Alhamdulillah, tahniah kepada Ustazah Muna dan Ustaz Ustamid. Moga-moga anak menjadi anak yang dapat mengemarahkan dunia ini dengan dengan cahaya nurul Al-Quran. Ya, mudah-mudahan anak nanti besar menjadi pejuang. Ya, pejuang di atas muka bumi Allah ini meletakkan Al-Quran nombor satu di hadapan kita. Ya, insya-Allah. Okey, ayat yang kelima petang ni kecilkan sikit. Ni besar sangat. Dia bila besar sangat dia ada beberapa kalimah yang tidak kelihatan. Di antaranya di sebelum as-samawati ni ada khalaqa. Ya, jadi kecilkan dia punya tulisan nanti boleh masuk semua. Ya, nanti ada yang tak nampak. Ya, kecilkan lagi ni, lagi. Reducekan dia punya font tu. Ya, reducekan font. Okey, alhamdulillah. Okey, cuba kita tengok kat skrin ni ada tertera ya ayat yang kelima daripada surah Az-Zumar. Okey, sama-sama insya-Allah. Tolong tengok dekat skrin ni, saya bacakan, semak insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خلق السماوات والأرض بالحق. Ya, ini qalqalah akbar. Kita berhenti agak lewat sikit, gantungkan sikit ni baru kita lepaskan bunyi huruf qaf ni ya. Sekali lagi. Khalaqas samawati wal arda bil haqq. Ya, jangan baca dia macam tu insya-Allah. Yukawwirul laila 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'alal layl. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Ni kita berhenti baca dua hakan ya. Ala huwal azizul ghaffar. Sekali lagi, saya baca sekali lagi. Yang di rumah baca ikut sama-sama. Mudah-mudahan daripada setiap huruf ini mendapat rahmat daripada Allah. Mudah-mudahan hati kita yang masih ada lagi kekotoran, yang masih lagi tidak mahu mengikut perintah Allah, dengan hidayah daripada Allah petang hari ini, kita sama-sama membaca Al-Quran. Mudah-mudahan daripada nur Al-Quran ini menyebabkan hati kita jadi bercahaya. Mudah-mudahan kita mampu meninggalkan kemaksiatan di muka bumi Allah ini. Kita mampu menjernihkan hati dan insya-Allah kita mampu meninggalkan segala larangan Allah. Ayuh kita baca bersama-sama walaupun di rumah sendirian. Ya, sama-sama. Khalaqas samawati wal arda bil haqq. Yukawwirul laila 'alan nahar. Ini kalau kita berhenti, ra ni dibaca dengan tafkhim, tebal. Ya, tebal. Kalau kita sambung, baru ra ni nipis. Kalau kita berhenti, ra ni baca tebal. Ya. Okey, kita sambung. Wa yukawwirun nahara 'alal layl. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara. Ini pun sama, kita berhenti baca tafkhim dan takrir. Kullu yajri li ajalin musamma. Ana huwal azizul ghaffar. Okey, sekarang kita tengok terjemahan yang dinyatakan oleh mufassir apa yang dimasukkan. Jadi kita tengok, kita selarikan dengan kita dah belajar lughatul Arabiah. Kita tengok khalaqa,
Walaupun di baris panjang tapi tetap dibaca satu harakat. Ya, khalaqa ini adalah fi'il madhi daripada wazan fa'ala. Ya, apa maksud khalaqa? Tengok qaf ni tidak disukunkan. Berarti di dalam kalimah khalaqa ini ada dhamirun mustatir, iaitu takdiruhu huwa. Ya, yang tidak kelihatan dalam kalimah khalaqa ini, yang tersembunyi ialah dhamirnya iaitu huwa. Man huwa? Siapa dia huwa di sini? Huwa adalah Allah. Dialah Allah. Perbuatan Allah apa dia? Telah menciptakan. Apa objek yang Allah telah ciptakan? As-samawati. Ini dalam bentuk jamak muannas salim. Ada tanda alif dan ta. Okey. As-samawati ini adalah dia punya i'rab, kedudukannya adalah sebagai maf'ulun bih. Ya, tapi ini tak boleh baris atas sebab jamak muannas salim tidak boleh menerima baris atas. Tapi tetap dia i'rabnya sebagai maf'ulun bih. Apa objek yang Allah telah ciptakan? Ialah yang pertama di sini adalah langit-langit. Kita tahu Allah menciptakan langit, ada 7 lapisan langit. Ya, sab'as samawat. Dalam ayat yang lain Allah nyatakan sab'as samawat, 7 lapisan langit. Ya, yang bertingkat-tingkat. Ya, jadi besarnya langit itu kemudian berlapis-lapis, inilah menunjukkan kekuasaan Allah yang maha sempurna, yang maha mengetahui, yang maha aziz, maha perkasa. Ya, tidak perlu kepada bantuan makhluk untuk Allah menciptakan. Dengan kudrah Allah, ya, dengan kekuasaan Allah, dengan ilmu Allah, dengan iradah Allah, Allah menciptakan 7 lapisan langit. Apa lagi yang Allah cipta? Bukan sekadar langit. Kalau kita tengok langit ini begitu luas, di atas langit itu ada makhluk Allah yang senantiasa bertasbih memuji Allah. Di atas bahagian atas langit sana adanya arash Allah. Sentiasa bertasbih, besarkan Allah. Di atas langit sana adanya apa? Kursi. Kursi. Ya, iaitu ditadaburkan sebagai tafsirannya tampuk pemerintahan Allah Subhanahu Wa Taala. Adanya apa lagi? Selain daripada kursi, ada Lauh Mahfuz, tempat simpanan rahsia Allah. Ada apa lagi? Ada qalam yang mencatatkan segala qada dan qadar makhluk Allah. Ada apa lagi? Adanya di atas sana adanya syurga dan sebagainya. Semua itu adanya para malaikat. Jangan lupa adanya para malaikat yang senantiasa bertasbih membesarkan Allah, memuji Allah, mengkuduskan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, di atas sana lagi ada apa? Adanya matahari, adanya bulan, adanya bintang, adanya makhluk Allah yang walaupun kita tidak dapat lihat dengan mata kita, tetapi itulah kekuasaan Allah yang telah menciptakan semuanya makhluk Allah untuk menunjukkan, membuktikan Allah itu maha berkuasa, menciptakan tiap-tiap sesuatu mengikut kehendak Allah. Ilmu Allah yang maha sempurna. Wal arda. Ya, wa ni harfu ataf, harfu atfin, al arda ni ma'tuf. Ni baris atas sebab al-arda ini boleh menerima baris atas. Apa maksud al-arda? Bumi. Ya, dekat atas bumi Allah ni banyak makhluk Allah. Bukan sekadar manusia. Ada lagi makhluk Allah yang bernama jin. Ada lagi makhluk Allah yang bernama hayawan. Ada lagi makhluk Allah yang disebut al-alam. Kita nampak laut, kita nampak gunung, kita nampak pokok-pokok. Semua itu adalah makhluk Allah di atas bumi. Yang jelas kita dapat lihat dengan mata kita. Jadi Allah sambung bil haqqi.
Ya, semua itu Allah ciptakan dengan kehendak Allah yang maha sempurna dengan kebenaran. Benar-benar bukan manusia yang menciptakannya. Benar-benar yang menciptakannya Allah dengan kehendak Allah sendiri. Jadi tiap-tiap sesuatu yang berada di atas muka bumi ini tidak ada satu pun terjadi dengan sendirinya. Okey, tidak ada sesuatu yang Allah cipta terjadi dengan sendiri, tetapi semuanya diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengikut kehendak Allah, kun fayakun. Maka ketahuilah Allah yang maha berkuasa menciptakan tiap-tiap sesuatu dengan kebenaran. Maksudnya benar-benar bukan makhluk yang mencipta dan tidak ada campur tangan manusia walau sedikit pun. Ya, kalau kita tengok di sini dikatakan ia menciptakan langit. Ia di sini kembali kepada Allah. Ya, Allah telah menciptakan langit dan bumi dengan ada faedah. Jadi setiap sesuatu yang Allah ciptakan semuanya memberi manfaat faedahnya kepada makhluknya. Sebab itulah disebutkan faedah dan gunanya yang sebenar. Tiap-tiap sesuatu semuanya ada kebenaran, ada faedahnya kepada makhluk Allah di atas bumi. Ya, kalau kita kata kuman itu tidak memberi faedah kepada kita, tetapi dia memberi faedah kepada yang lain. Ya, ada faedah kuman tu. Ya, kalau tengok tempat pembuangan sampah tu banyak kotoran, banyak kuman. Tapi dekat situ tanah dia subur. Nampak tak? Kemudian Allah kata sampai sini sebenar. Kemudian kita tengok ya, yukawwirul laila. Ya, yukawwirul laila. Kemudian Allah ciptakan apa lagi? Allah jadikan apa? Kalau tengok pada ayat yang kelima ini, kemudian Allah jadikan malam. Ya, yukawwirul lail. Ya, Allah tukar daripada siang kepada malam. Alan nahar. Ni yukawwir. Ya, dialah Allah yang menukarkan al-laila, yang malam itu, kepada alan nahar, kepada waktu siang. Boleh tak kalau kita nak tukar suka-suka? Contoh, sekarang maghribnya awal, 7.3 minit ke macam tu dah masuk maghrib. Ya, kita tak nak maghrib awal, kita nak maghrib 7.30. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Sekarang subuhnya 5.21 ke 5.23. Ya, kita nak maghrib macam kita nak subuh macam dulu, hampir 6.30. Supaya kita dapat tidur lama-lama. Boleh tak? Tak boleh. Kerana semua itu adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang maha sempurna. Jadi kalau Allah dah tetapkan pertukaran malam kepada siang itu, ya, dan waktu solat itu juga berubah sedikit daripada masanya. Sekarang kita waktu maghrib yang awal, kadang-kadang maghribnya sampai dekat 7.30. Ya, pertukaran itu semuanya adalah kerana Allah yang maha mengetahui. Bila dah sampai waktu malam, tidak boleh kembali kepada siang. Kalau dah sampai siang, tak boleh tukar kepada malam. Kena ikut peraturan, barulah dia berubah. Ini semua adalah kehendak Allah yang mengatur kejadian alam ini dengan sifat Allah yang maha sempurna. Ya, jadi peraturan Allah ini adalah kebaikan untuk manusia dan makhluk yang lain. Ya, jadi di sini dia kata, ia pula, ia ni kembali kepada Allah, ya, menjadikan malam, ya, melingkari siang. Maksudnya Allah jadikan malam, kemudian Allah tukar malam yang gelap itu bertukar menjadi siang, dan bila waktu siang itu adanya cahaya matahari. Kemudian Allah tukar pula wa yukawwirun nahar, Allah tukar pula waktu siang yang terang benderang dengan cahaya matahari alal lail, ya, kepada waktu malam yang telah menjadi gelap. Semua itu adalah kehendak Allah yang menguasai seluruh alam ini, yang manusia tidak boleh untuk menukarnya, untuk berbuat sesuka hati, kerana apa yang Allah jadi, manusia kena ambil pengajaran daripada apa yang Allah takdir untuk kita memikir. Kenapa ada siang? Kenapa ada malam? Ya, kalau Allah jadikan siang untuk kita keluar mencari rezeki, untuk kita keluar mencari ilmu. Allah jadikan waktu malam untuk kita berehat, untuk kita bermunajat, untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah dalam keadaan lebih tenang daripada waktu siang. Maka kejadian siang itu punya arti yang jelas,
Kemudian Allah jadikan malam juga punya tujuan yang sangat jelas, semuanya kepada manusia yang berakal, mampu memikirkan kejadian yang sangat berguna kepada makhluk Allah, khususnya yang bernama manusia. Kemudian tengok, wasakhkhara syamsa wal qamar. Ya, kita pun selalu baca kalimah sakhkhara ni bila kita naik kenderaan, betul kan? Bila kita naik kenderaan, kita akan baca, ya, subhanallazi sakhkhara lana. Ya, nampak? Naik aja kenderaan kita baca subhanallazi sakhkhara lana, kan? Itu naik kenderaan. Ini bukan naik kenderaan. Ya, wasakhkhara syamsa wal qamar. Ini fi'il madhi. Kalau khalaqa tadi wazan 3 huruf, ini fi'il madhi wazan 4 huruf. Kerana wazannya bersabdu. Jadi Allah nyatakan wasakhkhara. Siapa yang mampu menundukkan tiap-tiap sesuatu, semuanya adalah dengan kehendak Allah. Jadi Allah kata wasakhkhara syamsa wal qamar. Ya, jadi sakhkhara ini fi'il madhi. Di dalamnya ada dhamir huwa kembali kepada Allah. Asyamsa ini adalah maf'ulun bi, ya, iaitu baris atas maf'ulun bi, apa dia? Matahari. Wa li huruf aqaf, al-qamar maktuf kepada asyamsa. Ya, jadi cuba kita tengok apa yang Allah katakan di sini. Mana dia? Dan ia menjadikan matahari dan bulan beredar menurut perintahnya. Ya, jadi bulan matahari yang besar itu pun, yang boleh menerangi seluruh alam itu pun patuh dengan perintah Allah, tidak pernah engkar dengan perintah Allah. Kita lihatlah diri kita yang begitu kerdil yang Allah ciptakan. Kenapa kita banyak melakukan perkara-perkara larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiap-tiap satu, iaitu matahari dan bulan, dari keduanya. Yang pertama Allah ciptakan matahari, yang kedua Allah ciptakan bulan. Itu yang dikata, ya, dari keduanya, iaitu matahari dan bulan beredar untuk suatu masa yang telah ditetapkan. Ya, jadi Allah tetapkan waktu siang cahaya matahari memancar. Ya, waktu siang cahaya matahari memancar. Waktu malam cahaya bulan yang keluar. Bezanya cahaya matahari dengan cahaya bulan, mata cahaya matahari ini keluar, dia pancar ke bumi dalam keadaan kita merasakan kepanasan. Tetapi cahaya bulan adalah sejuk. Kenapa? Cahaya bulan ini dia sempurna, cantik pada waktu malam sehingga kita sebut bulan purnama, kerana untuk memberi ketenangan pada waktu malam. Untuk kita tidur dengan lebih selesa. Untuk kita murajaah, ya, apa-apa saja ilmu yang kita telah pelajari dalam keadaan lebih damai. Sebab itu keadaan waktu malam itu lebih tenang daripada waktu siang. Jadi sebahagian daripada malam itu Allah suruh kita bangun untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan sebab itulah adanya perubahan siang kepada malam, dan matahari dan bulan ini tidak pernah sama sekali engkar perintah Allah. Mereka benar-benar mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, tidak pernah bertelagah di antara satu sama lain. Ya. Ingatlah. Jadi Allah kita suruh kita ingat sebagai manusia yang punya akal, ingatlah dialah yang maha kuasa. Siapa yang maha berkuasa? Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, nampak ni Allah kata. Ya, Allah kata man kullu yajri, semua tiap-tiap sesuatu itu diajali musamma. Ya, beredar mengikut masa paksi yang telah disediakan oleh Allah itu, tidak pernah mereka berubah daripada tempatnya. Dia kalau Allah kata kat situlah kamu berjalan ikut landasan yang benar, mereka akan ikut landasan yang benar. Ya. Jadi kalau kita tengok matahari, bulan sentiasa berjalan ikut perintah Allah, ikut orbitnya, berjalan dengan sempurna. Kita pun Allah sebut,
Ya, Allah suruh kita berjalan di atas dasar jalan yang sempurna, iaitu mengikut acuan Al-Quran. Tapi kenapa manusia yang diberikan akal tidak mahu mengikut apa yang diterangkan oleh Allah yang tertulis di dalam Al-Quran untuk kita seperti mana matahari dan bulan ini. Ya, seperti mana matahari dan bulan ini senantiasa ikut peredaran sehingga kan masa itu sedikit berubah. Ya, kalau sekarang kita tengok kita solat zuhur 1:03. Lama-lama besok kita solat zuhur sampai 1:27. Dia tak bertelagan ikut pusingan tu betul-betul. Ya, dan masa itulah yang menetapkan kita menjadi hamba Allah yang tepat mengikut peraturan Allah untuk mendirikan solat. Itu bagi mereka yang benar-benar ikut peraturan Allah, mengikut acuan Allah, bagi mereka yang berpegang kuat kepada Al-Quran. Mudah-mudahan matahari yang besar, bulan yang besar, benar-benar patuh perintah Allah. Kita yang lebih kerdil, lebih hina ya daripada mereka, ini yang tak pernah buat dosa ni, kita banyak buat dosa. Mudah-mudahan cukuplah dosa yang kita buat itu, kita benar-benar kembali kepada Al-Quran, ikut benar-benar apa yang Allah kata, mudah-mudahan kita akan berbahagia di dunia dan berbahagia akhirat. Kalau kita engkar perintah Allah, Allah tetap tidak ada apa-apa kekurangan. Kalau kita patuh perintah Allah pun, Allah sedikit tidak mengambil af'al daripada apa yang kita lakukan. Setiap perbuatan kita di atas dunia ini, sama ada kebaikan atau keburukan, semuanya kembali kepada diri kita sendiri. Ya, ingat apa yang kita buat, kitalah yang dipertanggungjawabkan di hari akhirat nanti. Okey, tengok Allah kata apa? Ana wal azizul ghaffar. Ya, Allah suruh ingat betul-betul Allah kata. Siapa yang paling kuat? Huwa dia lah. Kamu rasa kamu kuat, kamu tak kuat. Sebab tu Allah kata ingat siapa yang paling aziz, al-aziz, Allah. Allah yang paling faham perkasa. Ya, perkasanya Allah menciptakan tiap-tiap sesuatu bila Allah berkehendak kun fayakun. Jadilah dia. Ya, sebab itulah disebut Al-Aziz, maha perkasanya Allah itu, walaupun Allah itu maha perkasa, tapi tengok selepas Al-Aziz, datangnya kalimah Al-Ghaffar. Makna Al-Ghaffar, Allah itu sangat mengampuni hamba-hambanya. Allah yang bersifat maha perkasa, dan Allah juga yang senantiasa memberi keampunan, memaafkan terhadap hamba-hambanya. Ya, jadi kupasan daripada ayat yang kelima ini, pengertiannya ingat kita berada di mana? Kita berada di atas bumi. Kita tidak berada di atas langit. Kita adalah makhluk Allah yang bernama manusia yang berada di atas bumi Allah ini. Jadi jangan banyak buat dosa di atas bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Ikutlah sebagaimana Allah menjadikan. Cuba tengok Allah tukarkan malam kepada siang, siang kepada malam, iaitu dengan perubahan, pertukar perjalanan matahari dan bulan. Kalau matahari dan bulan sangat patuh pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kita juga dengan mempelajari Al-Quran, mudah-mudahan kita juga jadi patuh apa yang Allah perintah, kita ikut, jangan kita engkar. Okey, ada soalan daripada ayat yang pertama, ayat yang kelima surah Az-Zumar. Ada soalan, jika ada nak ditanyakan, dipersilakan. Ada tak? Tak ada. Kalau tak ada, kita masuk ayat yang ke-6 insya-Allah. Ya, kalau tak ada saya teruskan, mudah-mudahan faham. Benar-benar Allah ciptakan matahari, Allah ciptakan apa dia tadi, langit dan bumi. Kita berada di bumi, jadilah hamba Allah yang benar-benar sujud di atas bumi. Mudah-mudahan kita sujud di atas bumi, kita menjadi makhluk yang lebih baik daripada makhluk yang lain, insya-Allah. Okey, kita teruskan kepada ayat yang ke-6 ini, insya-Allah. Khalaqakum min nafsin wahidah.
ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. Alhamdulillah, kita tengok apa yang diterangkan di sini. Ia menciptakan kamu. Siapa yang menciptakan kita semua? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah telah menciptakan manusia dari diri yang satu. Kerana setiap manusia yang ada di bumi Allah ini bermula daripada Allah menciptakan Nabi Adam alaihi salam. Itulah yang disebut khalaqakum min nafsin wahidah. Ya, jadi Allah telah menciptakan semua manusia yang berasal keturunannya daripada Nabi Adam alaihi salam. Ya. Kemudian summa ja'ala minha zawjaha, setelah mana Allah menciptakan Nabi Adam ya bersendirian, kemudian Allah juga menciptakan kemudian daripada Nabi Adam yang juga daripada keturunan manusia ya untuk dijadikan isteri ya supaya kehidupan manusia itu berpasang-pasangan untuk lebih bahagia, untuk merasakan kecapan hidup di muka bumi ini ada sifat kasih dan sayang ya, dan untuk menambah biakkan lagi keturunan daripada keturunan al-insan di atas muka bumi Allah ini. Maka dengan sebab itu kemudian Allah menjadikan daripadanya, itu daripada Nabi Adam alaihissalam ya, iaitu seorang isteri dan isterinya bernama Hawa. Jadi Hawa ni daripada mana? Hawa ini dikatakan daripada tulang rusuk Nabi Adam alaihissalam. Ya, jadi Allah ciptakan pula seorang insan yang daripada golongan manusia juga, kerana tak boleh Nabi Adam nak berkahwin dengan malaikat. Kerana malaikat tidak ada nafsu. Manusia Allah ciptakan punya nafsu. Maka sebab itulah Allah menciptakan seorang lagi insan dari golongan An-Nisa untuk dijadikan apa? Untuk dijadikan zaujaha. Ya, untuk dijadikan pasangan kepada Nabi Adam alaihissalam. Maka itulah sebabnya kehidupan manusia itu akan jadi lebih sempurna, lebih merasai nikmat kecapan dunia apabila dia mendirikan rumah tangga. Ini adalah fitrah Allah menciptakan manusia. Bila Allah ciptakan manusia, bila Allah menciptakan manusia, Allah menciptakan manusia itu berpasangan untuk apa? Untuk berkasih sayang dan untuk menambahkan lagi zuriat keturunan yang menjadi khalifatullah di atas muka bumi Allah ini. Kemudian Allah kata wa anzala, ya, wa anzala, dan Allah telah menurunkan. Anzala ini fi'il madhi wazan af'ala, dan Allah telah menurunkan lakum kepada semua manusia, ya, kepada semua manusia, lakum bagi kamu semua, minal an'am. Ya, apa dia al-an'am ini? Yang disebut binatang.
ternakan yang boleh dimakan oleh manusia. Kerana bukan semua binatang menjadi halal kepada manusia untuk dimakan. Dan ia mengadakan untuk kamu binatang-binatang ternak 8 ekor. Ya, di 8 ekor ini ada 4 pasang, ya, iaitu daripada jantan dan betina. Jadi kita tengok kalau kita lelaki dan perempuan, ya, Adam dan Hawa. Kemudian Allah yang Maha mengetahui manusia perlukan kepada makanan. Jadi Allah ciptakan pula binatang ternakan yang sesuai untuk manusia, menjadi makanan kepada manusia daripada binatang-binatang yang halal, ya, dan binatang itu Allah ciptakan ada yang jantan dan ada yang betina. Maka tengok bila manusia disebut lelaki dan perempuan, bila binatang disebut jantan dan betina. Cuba kita fikir sejenak, daripada sebutan pun berbeza. Maka kenapa berbeza? Kerana Allah menciptakan manusia punya akal, punya nafsu. Berbeza dengan binatang. Bila kita ada akal, akal itu yang membawa manusia kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika akal itu benar-benar membawa kepada sifat ubudiah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sifat penghambaan diri kepada Allah. Kalau ada akal tetapi tidak ada sifat ubudiah untuk mengabdikan diri kepada Allah, yang itulah yang disebutkan lebih teruk daripada binatang. Ya, jadi di sini disebut jantan dan betina. Kemudian Allah menciptakan kamu dalam kandungan ibu kamu. Jadi kita semua Allah rezekikan kita berada di dalam rahim ibu kita. Maka dengan sebab itulah kita kena sedar diri kita benar-benar. Jangan sekali-kali kita menderakai ibu dan ayah kita. Kerana kita ditumpangkan oleh Allah selama 9 bulan 10 hari, mungkin lebih, mungkin kurang sedikit. Di mana Allah tumpangkan kita? Allah tumpangkan kita di dalam rahim ibu kita. Yang mana ibu kita benar-benar berada di dalam kepayahan dan kesusahan ketika mana mereka mengandungkan kita. Tetapi mereka tidak pernah bersungut, malahan mereka sangat bergembira apabila mereka mengandungkan kita. Mereka sangat gembira kerana punya zuriat, keturunan hasil daripada pernikahan yang telah diijab dan kabulkan. Kita di dalam kandungan senantiasa dihiburkan oleh ibu dan ayah kita. Maka dengan sebab itulah selepas ketaatan kita kepada Allah dan Rasulnya, hendaklah kita hormat taat kepada ibu dan ayah kita, kerana itulah yang selayaknya sebagai tanda membalas jasa terhadap pengorbanan mereka, mengandungkan kita, melahirkan kita, membesarkan kita. Tidak pernah mereka merungut, tidak pernah mereka merasakan kepayahan, tetapi mereka sangat bergembira. Jadi kepayahan dan kesusahan, keperitan hidup mereka membesarkan kita, selayaknya lah kita membalas dengan segala pengorbanan untuk memberikan kebahagiaan kepada kedua ibu bapa kita. Ya, sekarang boleh rentas negeri. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah kita dibenarkan merentas negeri. Jadi rentaslah negeri ibu dan bapa kita di kampung sana. Jangan kita merentas negeri mak bapak kita dekat Melaka, kita pergi merentas. Ke mana? Pergi merentas ke Langkawi. Itu tak betul lah. Ya, itu tak betul. Ya, jangan kita buat perangai macam tu, ya. Kalau Allah bagi kita peluang merentas, kalau ada keluarga lagi di kampung, ziarahilah mereka dengan sebaik-baiknya. Ya, kerana mereka juga sangat merindui kita. Inilah peluang yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita menziarahi ibu bapa kita yang sekian lama merindui kita. Kembalilah ke pangkuan mereka, buatlah yang terbaik, hiburkanlah mereka. Mudah-mudahan kita menghiburkan mereka. Allah memberi kebahagiaan di dalam hati kita. Dan Allah memberi sesuatu yang luar biasa kepada mereka yang mampu memberi kebahagiaan kepada kita. Ya, insya-Allah
apabila kita mampu memberikan kebahagiaan kepada kedua ibu bapa kita, insya-Allah Allah berikan kebahagiaan kita di kemudian hari. Kerana kita juga mempunyai zuriat keturunan, insya-Allah zuriat keturunan kita nantinya akan membalas seperti mana kita berbuat baik kepada ibu dan bapa kita, insya-Allah. Okey, seterusnya. Tengok Allah kata bila kita berada di dalam perut ibu bapa, di dalam perut ibu kita macam mana? Tengok tadi kita benda sampai sini kan? Sampai binatang, ternakan tadi semua. Tengok kemudian Allah kata yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Yang ni tadi yang dikatakan kita berada di dalam mana? Di dalam rahim ibu kita. Ya, lepas tu macam mana? Dalam rahim ibu kita tu dalam macam mana keadaannya? Fi zulumat, ya, dalam keadaan terang ke gelap, dalam keadaan gelap sangat-sangat. Sebab itulah disebut di sini mim ba'di khalqin fi zulumatin salas. Ya, lalu dikatakan Allah menciptakan kamu dalam kandungan ibu kamu berperingkat-peringkat. Ya, kalau disebut sini salas 3 peringkat. Iaitu yang pertama dia kata dari satu kejadian ke satu kejadian. Iaitu daripada kita tengok permulaan Allah menjadikan daripada setitis air mani. Kemudian dia jadi segumpal darah. Ya, daripada segumpal darah Allah jadikan segumpal daging. Ya, kemudian daripada segumpal daging barulah Allah ciptakan yang lain. Itulah yang berperingkat-peringkat. InsyaAllah nanti kita huraikan lagi. Dalam 3 suasana yang gelap gelita berarti yang berada di dalam kandungan ibu, dalam perut ibu kita, tapi kita tak lemas. Itulah kehendak Allah yang Maha Berkuasa. Ya, cuba kita bayangkan lama bukan 9 hari. 9 bulan 10 hari, mungkin lebih, mungkin kurang. Ya, dalam keadaan gelap tapi terang. Ya, gelap tapi terang. Memang dalam perut ibu kita tak ada cahaya. Tapi kita tidak lemas, kita tidak merasakan kegelapan. Yang tu siapa yang bagi? Itulah yang disebut kerja Allah yang Maha Berkuasa. Yang demikian kekuasaannya. Ya, walaupun kita duduk dalam perut ibu kita, tetapi kita duduk dalam keadaan bahagia. Bahagia sangat-sangat kita dalam perut ibu kita. Siapa yang membahagiakan kita? Ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Ialah Allah, iaitu Tuhan kamu. Jadi ingat, kita berada dalam perut ibu kita, kita berada dalam keadaan kebahagiaan, kita rasa senang sangat, ya, sebab Allah yang memberi kebahagiaan. Itulah yang disebutkan, ya, ditumpangkan kita di dalam perut ibu kita. Baginya lah kekuasaan yang mutlak, iaitu Allah yang bersifat Maha Berkuasa. Tiada Tuhan melainkan Allah. Oleh itu, bagaimana kamu dapat dipesongkan dan kita engkar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagi kita manusia yang dibekalkan akal oleh Allah Subhanahu Wa Taala, semestinya, ya, semestinya apa sahaja yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran ini benar-benar kita faham. Okey, benar-benar kita faham. Okey, kita tengok apa yang dinyatakan oleh Allah, ya, yang untuk lebih kita faham tadi. Dia menciptakan kamu di dalam perut ibu-ibu kamu dalam keadaan suatu ciptaan sesudah sesuatu ciptaan. Tengok apa yang dimasukkan daripada satu ciptaan kepada suatu ciptaan. Ciptaan yang pertama, bergabungnya mani dari 2 pihak, iaitu lelaki dan perempuan. Lalu dia menjadi nutfah. Ya, jadi kita ni, walaupun Nabi Adam tu daripada tanah, setelah Nabi Adam, kita ni dah jadi Nabi Adam, kemudiannya hasil daripada persenyawaan, kita dilahirkan daripada setitis air mani yang bercampur di antara suami isteri. Ya, yang setitis air mani itu disebut nutfah. Disebut apa? Nutfah. Kemudian itu beransurnya mani yang telah menjadi nutfah itu menjadi segumpal darah. Ya, menjadi segumpal darah, dan darah itu disebut dengan nama segumpal darah. Namanya disebut di dalam Al-Quran alaqah. Daripada tadi air mani dia bertukar menjadi alaqah. Kemudian itu beransur pula daripada alaqah menjadi mudghah, seketul daging.
Itulah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kegelapan yang tiga. Dan itu dalam rahim ibu kita. Jadi kalau ditanya kenapa wajib kita menghormati ibu kita, mentaati ibu kita, kerana inilah dia. Yang Allah bagi tahu tadi, Allah menciptakan kita ditumpangkan dengan kehendak Allah, kita semua berada di dalam rahim ibu kita. Maka hormatilah ibu kita. Kemudian dikatakan, selama dalam 3 masa, nutfah, alaqah dan mudghah. Yang 3 masa tadi, yang pertama nutfah, yang kedua alaqah, yang ketiga mudghah. Sehinggalah kita lahir. Manusia yang dalam keadaan masih dalam 3 suasana gelap tadi, iaitu berada di dalam rahim. Rahim itu rahim siapa? Rahim itu dalam rahim ibu kita yang senantiasa menyayangi kita. Gelap dan gelap dia kata dalam kantong yang dikelilingi air, iaitu kalau kita tahu air apa tu? Air ketuban ya. Dan gelap dalam perut ibu itu sendiri. Tapi kita bahagia. Meskipun keadaannya telah berubah 3 kali, namun gelap masih tetap 3 lapis selama belum dilahirkan ke dunia ini. Ya, itulah Allah Tuhan kamu yang baginya lah segala kekuasaan milik baginya. Itulah Allah yang baginya lah segala kekuasaan. Yang artinya tidaklah ada kekuasaan lain yang sanggup berbuat demikian. Ada tak manusia yang boleh buat macam ni? Tak boleh. Kalau kita tengok contoh, ada anak yang ya zaman teknologi moden, kita pun tahu. Ya, jadi daripada ilmu yang Allah berikan itu, boleh dibuat, diambil daripada air mani tadi, dicantum, kemudian disenyawakan, kemudian diproses balik, kemudian dimasuk kembali ke dalam rahim ibu. Ya, contoh yang kita tengok yang macam sekarang ni lah, ya, yang kita tengok saya sebut namanya lah ya, yang akhirnya dapat melahirkan zuriat. Tetap dimasukkan semula ke dalam rahim ibu. Ya, tetap masuk semula ke dalam rahim ibu. Iaitu dari beberapa titis air bercampur dalam perkembangan tidak cukup masa 10 bulan dapat keluar daripada ya ibu kandungan ibu yang menjadi seorang insan. Allahu Akbar. Maka kekuasaan begitu meliputi pula pada bahagian yang lain pada alam ini. Lepas tu lahir ke dunia, ya, lahir ke dunia, berada pula alam dunia. Ya, pada ternak yang berjantan betina. Ya, iaitu yang kembali kepada Allah ciptakan binatang tadi. Ada yang jantan, ada betina. Ya, semua itu adalah untuk menjadi makanan yang halal kepada manusia. Kemudian ada pula tumbuh-tumbuhan yang berasal daripada biji yang kecil menjadi pohon yang besar. Ya, semuanya itu adalah untuk menjadi makanan kepada manusia. Maka bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menghidupkan kita dan memberi sumber yang terbaik untuk dijadikan makanan kepada kita manusia. Hanya saja manusia di akhir zaman ini ada yang ada akal tapi tak punya akal. Ya, nak makan ular, nak makan tikus, nak makan benda-benda berbisa. Akhirnya benda berbisa itu yang mematuk kamu sendiri dan akhirnya kamu mati. Ya, sebab benda itu bukan makanan kepada manusia. Maka makanlah makanan yang diciptakan Allah khusus untuk manusia. Bila Allah ciptakan kita, Allah ciptakan juga makanan kepada manusia. Bila Allah beri makanan yang baik-baik untuk manusia, maka jadilah manusia yang bersyukur di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita semua. Maka kemana lagi kamu akan dipalingkan? Yang tadi Allah duk kata, kenapa lagi nak engkar bila Allah dah beri semua itu? Apa lagi yang kamu nak mendustakan daripada apa yang Allah telah urai dan terangkan? Artinya ialah bahawa kalau kamu bersifat sihat, akal yang sempurna, jalan itulah yang akan kamu tempuh. Ya, hidup di atas dunia ini senantiasa ikut apa yang Allah suruh, tinggal yang Allah larang. Iaitu jalan siratal mustaqim. Jalan yang lurus yang kita minta dengan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau kamu terpaling dari jalan berfikir yang sihat, itu nescaya tersesatlah kamu. Jadi untuk kita selamat, untuk kita tidak tersesat, mesti kita faham Al-Quran. Mesti.
Tidak ada jalan yang singkat untuk kita selamat atas dunia ini, melainkan kembalilah kepada Al-Quran. Bacalah Al-Quran, belajarlah dengan guru-guru Al-Quran. Mudah-mudahan hilanglah sifat kejahilan kita itu, jadilah kita orang yang senantiasa tidak dipalingkan oleh syaitan, tetapi kita yang mengalahkan syaitan kerana iman yang terpada, iman yang dapat menjaga kehidupan dunia ini dengan memperbanyakkan ingat kita akan semua kembali kepada Allah, iaitu kematian. Dan yang menyesatkan kamu itu tidak lain ialah kebodohan atau jalan berfikir yang kacau atau terpedaya daripada syaitan. Jadi ingat, kenapa kita terpaling? Pertama sekali kita berpaling daripada jalan Allah dengan sebab kita tidak ada ilmu. Sebab itulah hari Jumaat yang baru ni saya sebut limaza taqra'unal Quran? Kenapa semua kita baca Quran? Ya, kenapa kita baca Quran? Jawapan yang pertama ialah lil ilmi, untuk kita dapatkan ilmu yang paling benar, iaitu ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca Al-Quran, kita tak payah ragu-ragu lagi. Itu adalah ilmu yang Allah ajar untuk kita hidup di atas dunia ini, supaya kita hidup ikut macam mana Allah suruh. Yang kedua, kenapa kita baca Al-Quran? Lil amal. Ya, untuk kita beramal dengan amalan yang sempurna, amalan yang benar-benar daripada Allah. Supaya amalan apa yang kita lakukan itu menjadi amalan yang salih. Ya, jadi amalan yang salih, insya-Allah. Ya, yang ketiga, untuk apa kita baca Al-Quran? Supaya kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita sangat-sangat mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita takut kita hidup tapi tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dapat rahmat daripada Allah, kita akan nafsu. Ya, kita hidup mengikut nafsu. Na'udzubillah, bila ikut nafsu, kita ikut nafsu yang bukan baik, tetapi nafsu yang tidak baik, dan apatah lagi kita mengikut apa yang dibisikkan oleh syaitan, laknatullah. Na'udzubillah min zalik. Maka disebut pada ayat yang ke-6 ini ditutup, dia kata apa? Maka mohonlah petunjuk langsung kepada Allah agar kamu jangan sampai menjadi orang yang dipalingkan dan orang yang dibiarkan dalam kehidupan di dunia, hidup dalam keadaan tidak punya arah tujuan. Jadi kita hidup mesti ada tujuan. Kita hidup mesti ada tujuan. Tujuan kita hidup dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita hidup pasti akan mati. Bila kita mati, kita nak cari keredaan. Allah sambut kita dalam keadaan redha sebagai hamba-Nya. Dan insya-Allah kita terus kepada ayat yang ke-7. Ya, ayat yang ke-7 insya-Allah. Boleh keluarkan dekat skrin ayat yang ke-7. Okey, kita tengok ayat yang ke-7 ni. Sama-sama ya, saya baca kat sini, kat rumah pun baca sama-sama insya-Allah. In takfuru fa innallaha ghaniyyun ankum. Sekali lagi. In takfuru fa innallaha ghaniyyun ankum. Ya, biar baca satu-satu di samping kita faham. Cuba sikit-sikit kita fahamkan ya. Bila kita faham seronoklah baca. Wala yarda li'ibadihil kufur. Sekali lagi. Wala yarda li'ibadihil kufur. Wa in tashkuru yardahu lakum. Wa in tashkuru yardahu lakum.
ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم وينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Sekejap ya, ada orang datang. Sekejap ya, sekejap. Ya, kita ulang sekali lagi. In takfuru fa innallaha ghaniyyun ankum ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى rabbikum marji'ukum. Kalau kita faham yang ni pun kita dah sangat takut dah. Kalau kita faham kalimah yang ni pun kita dah takut dah. Wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Innahu alimun bizatis sudur. Ya, kita tengok ditutup ayat yang ketujuh ni. Innahu alimun bizatis sudur. Kalau tadi ayat yang keenam, ya, ayat yang keenam tadi ditutup dengan kalimah apa? Bukan keenam, yang kelima tadi. Ditutup dengan huwal azizul ghaffar. Ayat yang kelima tadi ditutup dengan huwal azizul ghaffar. Ni nampak ni? Nampak? Ini sifat bagi Allah al-azizu al-ghaffar. Ayat yang ke-6 ditutup dengan, tengok ayat yang ke-6, yang ke-7. Yang ke-7. Ni Allah dak bagi tahu sifat bagi Allah, ya, sifat bagi Allah alimun. Ya, ini innahu ni sebenarnya innallaha, tapi ditukar dengan isim domir. Okey, nanti kita urai sampai ke 7 ni. Tengok Allah kata apa? Kalaulah kamu kufur, kalaulah kamu engkar, siapa kamu tu? Manusia lah. Ya, manusia yang engkar, malaikat mana pernah engkar? Binatang tak engkar, tumbuh-tumbuhan tak engkar. Yang engkar dua golongannya je, iaitu jin dan manusia. Ya, jin dan manusia. Tetapi di sini yang dituju bukan jin. Yang dituju di sini ialah manusia. Kalaulah kamu kufur, engkar, tidak bersyukur di atas segala apa yang diberi oleh Allah kepada kamu, akan nikmat-nikmatnya itu. Ya, Allah bagi kita banyak sangat nikmat semasa kita berada di atas dunia ini. Maka jadilah hamba Allah yang benar-benar bersyukur di atas nikmat yang Allah kurniakan. Maka ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah tidak berhajatkan iman dan kesyukuran. Allah tidak berkehendak, tapi Allah jadikan manusia supaya patuh pada perintah Allah. Patuh. Kalau kamu nak rasa bahagia itu kekal sampai ke hari akhirat, kamu kena ati'ullah wa ati'ur rasul. Ya, kalau kita taat pada Allah pun Allah tidak mengambil afal daripada kita. Kalau kita engkar pun Allah sedikit pun tidak kurang kekuasaan Allah. Ya. Kamu untuk kesempurnaannya. Jadi Allah memang bersifat dengan kamilah, iaitu maha sempurna. Dan ia tidak redakan hamba-hambanya berkeadaan kufur. Jadi siapa yang kufur, Allah tidak
Tidak redha. Apa maksud tidak redha? Allah tidak memandangnya dengan pandangan rahmat. Tidak memandangnya dengan pandangan kasih sayang. Sebab kita sangat berkendak kepada rahmat daripada Allah. Kita dihidupkan Allah. Kita menumpang di atas bumi Allah ini. Dan jika kamu bersyukur, ya, kalau kita bersyukur tidak juga bertambah kerana Allah sudah cukup sempurna. Ia meredainya menjadi sifat dan amalan, ya, amalan kamu. Dan ingatlah, seseorang yang memikul tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain. Jadi saya terangkan. Bahkan dosa usahanya sahaja. Kemudian kepada Tuhan kamulah tempat kembalinya kamu. Maka ia akan memberitahu kepada kamu tentang apa yang kamu telah kerjakan. Sesungguhnya ia Maha mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Ini adalah terjemahan daripada ayat yang ke-7 daripada surah Az-Zumar. Okey, sekarang kita cuba tengok apa yang telah ditafsirkan, ya, daripada Dr. Hamka, Pak Hamka kita, ya. Ayat yang ke-7 dia kata apa? Nah, dia kata di sini, Allahu Akbar, Allah Akbar, panjang terangkan. Dia kata, iaitu tidak mahu percaya, menolak segala kebenaran, ya, menutup telinga dari seruan Rasul. Maksudnya tak mau dengar, tak mau ikut apa yang disampaikan oleh utusan Allah. Maka sesungguhnya Allah tidak memerlukan kamu. Kitalah yang memerlukan Allah. Kitalah yang berhajat kepada Allah. Artinya, janganlah kamu salah sangka bahawa Allah sangat mengharap kepada kamu sehingga jika kamu tidak menerima seruan ini, Allah merasa rugi. Allah tidak akan rugi walau sedikit pun kerana Allah sudah cukup sempurna. Itu adalah suatu prasangka yang sangat tidak benar. Ya, salah. Seruan seperti ini telah diperingatkan Allah juga dengan perantaraan Nabi Musa kepada kaumnya yang didatanginya. Kita tengok, ya, kaum Nabi Musa, kalau kita nak tengok surah Ibrahim ayat yang ke-8. Surah Ibrahim ayat yang ke-8. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyun hamid. Kemudian Allah kata apa? Dan berkata Nabi Musa, wa qala Musa, Nabi Musa berkata. Apa kata Nabi Musa? In takfuru. Dan jika kamu semua engkar perintah Allah, ya. Jika kamu semua engkar, tak dengar perintah Allah, dan jika kamu kafir, engkar itu artinya kafir, ya. Dan siapapun yang berada di bumi ini sekaliannya, semua yang berada di atas muka bumi ini, kata Nabi Musa, maka sesungguhnya Allah benar-benar maha kaya lagi maha terpuji. Jadi kalau kamu tak ikut perintah Allah pun, Allah tetap maha kaya, Allah tetap terpuji. Kerana kalau kamu tak puji pun, ada ramai makhluk Allah yang senantiasa memuji kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi kalau manusia tak puji, malaikat lebih ramai daripada manusia. Malaikat tidak pernah membantah perintah Allah dan malaikat kerjanya senantiasa bertasbih, bertahmid, ya, memuji, membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak rugi apa-apa. Yang rugi ialah manusia yang ingkar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah terangkan lagi dalam surah Al-Hujurat yang diturunkan di Madinah dalam ayat yang ke-17. Diperingatkan kepada orang-orang yang baru masuk Islam kerana mereka merasa dengan masuknya mereka ke Islam itu tentulah Nabi Muhammad SAW dan kaum muslimin yang sudah lama dalam Islam akan merasa mendapat keuntungan besar. Ini sangkaan. Sebab mereka merasa bahawa mereka orang-orang penting. Maka disuruhlah Nabi Muhammad oleh Allah memperingatkan kepada orang-orang itu
ya, orang-orang yang merasakan mereka itu orang-orang yang penting, supaya janganlah kamu membanggakan diri kepadaku. Jangan kamu rasa bangga diri terhadap Allah. Jangan sombong kepada Allah. Ini yang banyak manusia lakukan. Ya. Ayat ke-17 ni ya. Ayat ke-17 ni ya, yang Allah kata. Yang tengok ni daripada kalimah 17 ayat surah Ibrahim. Ya, surah Hujurat ayat 17. Inilah dia. Okey, kemudian dikatakan, maka dikata apa? Disuruhlah Nabi Muhammad oleh Allah, ya, Allah perintahkan kepada Rasulullah SAW supaya memperingatkan kepada mereka, iaitu orang yang membanggakan diri tadi, masuk kepada Islam, tetapi kamulah sepatutnya yang menjadi orang yang bersyukur. Jadi kamu masuk Islam, kamu kena jadi orang yang bersyukur, bukan rasa bangga diri. Ya, kamu jadi orang yang bersyukur kerana kamu telah menjadi orang yang ikut jalan yang benar. Kalau sebelum ni kamu jadi orang yang tak ikut jalan Allah, tetapi pada kali ini kamu telah ikut jalan yang benar. Kemudian dia kata apa lagi? Tetapi kamulah yang sepatutnya bersyukur kepada Allah kerana Allah telah memberimu petunjuk. Nampak? Allah beri hidayah dengan iman. Maka dengan iman itulah kamu tidak lagi menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan ini, dikikis habislah kamu tumbuh perasaan bahawa aku ini sangat penting. Jadi tak ada lagi merasakan kita rasa kita sangat penting. Kita tak penting. Yang penting itu ialah orang yang ikut perintah Allah. Siapa yang ikut perintah Allah, yang menegakkan Islam, itulah orang yang penting. Bukan kita orang besar punya nama, punya kedudukan, tetapi kita tidak menegakkan syiar Islam, kita bukan orang penting. Ya, sebab yang membezakan di antara seorang insan dengan insan yang lain ialah illa bittaqwa Allah. Ya, iaitu takwa kita kepada Allah. Ya, keimanan kita, kepatuhan kita, itu yang membezakan di antara seorang insan dengan insan yang lain. Kalau aku masuk Islam, Islam akan beruntung. Itu pada pandangan hati manusia yang masih belum bersih lagi. Sebab tenagaku sangat diperlukan. Banyak mana tenaga kita? Tenaga kita kuat bila Allah berkehendak. Ada tak orang muda yang mula-mula dia sangat kuat, tiba-tiba ditakdirkan oleh Allah, dia sakit atau diuji oleh Allah dengan pelbagai. Ya? Ada tak orang muda yang meninggal masa kena COVID? Ada. Ya, kalau nak kira kuat, boleh lawan. Ya, tak boleh kalau Allah kata kamu sakit, Allah tarik tenaga kamu, tak kira tua, tak kira muda. Kerana yang kuat itu bukan manusia, yang kuat itu ialah Allah. Sebab tenagaku sangat diperlukan. Jadi tenaga kita tak diperlukan. Yang diperlukan apa dia? Ketakwaan kita. Tenaga kita kuat tapi iman kita tak kuat, tidak ada erti di sisi Islam. Perasaan yang begitu adalah salah. Kalau kita ada perasaan macam tu, itu adalah pengaruh daripada syaitan. Bukan pengaruh daripada iman yang benar. Allah tidaklah memerlukan kamu. Ingat, kita yang memerlukan Allah. Kekafiran kamu tidaklah akan merugikan Allah. Kalau kamu engkar perintah Allah, Allah sedikit pun tidak akan rugi. Yang rugi kamu yang dihumban ke dalam neraka Allah. Berdekatan keadaan kafir kamu itu di pandangan Allah dengan pepatah Melayu terkenal, tidak akan sebagai kepecahan telur sebuah. Dan dia saya tak faham bahasa pepatah Melayu ini. Betul, saya minta maaf ya, saya tak faham apa yang dimaksudkan pepatah Melayu ini. Dan dialah tidaklah redha kekafiran itu bagi hamba-hambanya. Ya, jadi siapa yang engkar perintah Allah, Allah tak redha. Bila Allah tak redha, tak dapat rahmat daripada Allah. Kalau Allah beri rezeki, bukan rezeki yang berkat, tetapi dapat rezeki yang istidraj. Ya, bila rezeki istidraj tu dapat rezeki banyak yang haram dan syubhat. Orang yang dapat rezeki berkat, dia dapat rezeki yang halal, tapi rezeki itu cukup untuk memberi kebahagiaan ketika dia berada di atas dunia ini. Rezeki yang Allah beri dalam keadaan berkat cukup untuk dirinya, cukup untuk keluarganya, cukup untuk membantu agama Islam. Ya, cukup untuk membantu agama Islam. Islam suruh saling bantu membantu, keluarkan zakat, dia mampu keluarkan zakat, dia mampu infak, bersedekah dan sebagainya. Orang rezeki istidraj ni
Ya, dia dapat banyak tetapi dia tak rasa puas dan dia tak rasa cukup. Bahaya. Dia dapat banyak tapi tak rasa puas. Kita dapat sikit tapi kita ada sifat redha, kita ada sifat qanaah. Kita rasa ya apa yang Allah beri alhamdulillah. Allah bagi banyak alhamdulillah. Allah bagi sikit alhamdulillah. Ada sifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah beri. Sedikit tapi cukup, banyak tapi tidak cukup. Mana yang nak? Nah, yang tu kena fikir betul-betul. Sebab tu kena belajar. Kemudian dikatakan lagi. Ini dia tadi. Meskipun jika kamu kafir, Allah itu tidak akan rugi. Dah baca tadi. Tidak akan rugi sedikit pun. Tidak akan rugi sedikit pun. Walaupun sebesar zarah. Zarah yang begitu kecil pun di sisi Allah tidak ada sifat kekurangan bagi Allah. Tetapi Allah tidaklah senang jika kamu kafir. Ya, maksudnya di situ Allah tidak beri kamu rahmat. Hidup atas dunia tidak ada berkat, tidak ada keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada dapat kasih sayang daripada Allah. Kemudian kamu buat dalam keadaan kamu buat sesuatu tidak ada sifat ikhlas. Yang tu paling bahaya. Kerana kalau kamu kafir, kamu akan celaka. Ya, apa maksud celaka? Kamu yang akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu mempunyai sifat Rahman, Rahim dan Wadud. Wadud artinya kasih sayang, ya. Pengasih, penyayang dan penyantun. Halim. Alangkah senangnya Allah melihat kamu berbahagia dan alangkah kasihan belas Allah melihat ya jika kamu berada dalam celaka. Ya. Allah tengok kamu tak ikut perintah Allah. Kesiannya kamu jadi hamba. Kamu tu siapa di atas bumi? Kamu tu hamba. Bila kata hamba, kamu kena ikut perintah Tuhan kamu. Bila kita pun kalau orang macam di pejabat, kalau ada ketua bagi arahan kepada kita, suruh buat kerja, kita tak buat. Ya, kita main-main. Semestinya ketua yang mengarahkan kita buat kerja marah, akhirnya dia pecat kita. Ya, bila dia pecat berarti dia tak suka. Begitulah kalau kita nak bayangkan Allah beri kita rezeki tapi kita tidak mensyukuri rezeki kita, maka Allah akan membiarkan kita hidup dalam keadaan bergelumang dengan dosa. Allah biarkan, ya, sebab tu kadang-kadang orang buat dosa, dia berbangga-bangga dengan dosanya. Sebab apa dia rasa berbangga-bangga dengan dosanya? Dia tak rasa bersalah langsung di sisi Allah. Sebab apa? Yakinlah pada ketika itu Allah membiarkan kehidupannya. Allah membiarkan. Tapi kita kalau lihat orang Islam dalam keadaan macam itu, ada tugasan untuk kita. Apa tugasan kita? Berilah nasihat dengan baik. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah. Ya, tarik mereka kepada jalan Allah semula. Itu tugasan kita. Ya, seperti mana yang dikehendaki oleh Rasulullah SAW, mar'a munkara. Bila kita melihat kemungkaran, kita tak boleh diam. Fal yughayyir, hendaklah kita mengubahnya biyadi. Kalau kita ada kuasa, kita ubahlah dengan kuasa. Kalau kita tak ada kuasa, fa illam yastati', kita tak mampu sebab kita tak ada kuasa, apa yang kita boleh buat? Kita beri nasihat. Ya, beri nasihat dengan baik. Kalau nasihat kita pun tidak mahu didengari, maka berdoalah kepada Allah, mudah-mudahan dia mendapat petunjuk ke jalan yang benar. Jadi kalau kita melihat orang yang beriman berada dalam kemungkaran, maka kita tidak boleh membiarkan. Ya, kita tidak boleh membiarkan sebab Allah yang suruh. Ya, wal takum minkum yad'una ilal khair. Ya, hendaklah ada sebahagian daripada kita membawa manusia itu ke jalan yang paling baik. Ya, menyuruh ke jalan yang benar, jalan yang baik. Ya'muruna bil ma'ruf. Hendaklah kita menyuruh mereka melakukan kebaikan di atas dunia ini supaya tidak turun bala daripada Allah, sama ada bala dari langit atau bala yang keluar daripada bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Yanhauna 'anil munkar, cegah mereka daripada perkara-perkara yang mungkar. Itu tugas kita sebagai hamba Allah. Kemudian dikata, tanda kasih dan sayangnya dan santunnya Allah itu, maka dikirimkannya utusan dan diturunkannya kitab-kitab buat memimpin kamu. Ya, maka Allah pilih seorang insan yang cukup mulia, punya 4 ciri yang disebutkan amanah,
Ya, apa dia? Amanah, lagi siddiq, lagi tabligh, lagi fatanah. 4 sifat ini luar biasa yang Allah pilih dari kalangan manusia, ya, daripada manusia supaya dapat memimpin manusia ke jalan yang benar. Inilah tanda rahmat Allah kepada kita. Tanda Allah sayang pada kita, kita kena dipimpin oleh manusia. Dipimpin oleh manusia dari pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, yang manusia itu adalah kekasih Allah. Ya, di bulan Rabiul Awal. Mari kita berselawat sekejap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya, mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana syafaat daripada Rasulullah sangat-sangat kita harapkan untuk kita selamat di hari akhirat daripada seksaan neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi di dunia ini kita benar-benar mengharapkan syafaat Al-Quran, dan di hari akhirat nanti kita juga mengharapkan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita lupa untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya. Kemudian dia kata, jadi diutuskan seorang insan bernama Muhammad, ya, bin Abdullah, ya, nama yang terpuji, ya. Kemudian Allah turunkan pula sebuah kitab suci, Al-Quran. Jadi Al-Quran itu adalah sebagai panduan untuk manusia mengambil apa yang tak faham, apa yang tak tahu, rujuk kepada Al-Quran. Kemudian dilengkapkan oleh hadis. Maka dengan sebab itu kita tidak boleh menolak hadis. Ya, kerana yang menyempurnakan Al-Quran itu ialah hadis. Bila disebut hadis, hadis itu ada peringkat-peringkatnya. Yang disebut hadis mutawatir, ada dalam bentuk hadis yang bentuknya ahad, ya, ada yang berbentuk sahih, ada yang berbentuk hasan, ada yang berbentuk dhaif, ya. Kalau disebut maudhu, itu bukan hadis. Itu bukan hadis. Jadi kena belajar bersungguh-sungguhlah. Tak kira lah di surau ke, di masjid ke. Kalau dulu kita belajar di mana, yang di peringkat universiti ke, walau kita dah habis belajar, jangan pernah berhenti belajarlah. Ya, banyak yang mengajar kita. Kalau kita tengok online kan, kalau sekarang dah boleh belajar, keluarlah belajar. Ya, Habib Ali mengajar, ya, banyak-banyak guru-guru mengajar, ikutilah. Ya, kalau boleh belajar bersungguh, kalau boleh mampu belajar secara berhadapan. Belajar secara, usahakan untuk kita belajar secara berhadapan, itu lebih barakah. Kalau tak mampu, ya, jangan tinggalkan juga, buat secara online. InsyaAllah Allah Maha mengetahui niat kita semua nak cari ilmu supaya kita mampu beramal dengan ilmu yang benar. Ya, okey, seterusnya. Dan jika kamu bersyukur, Allah kata, itulah yang Dia redha bagi kamu. Ya, Allah sebut wala in syakartum la azidannakum. Bila kita bersyukur sedikit, kita bersyukur banyak yang Allah tambah. Syukurnya sedikit, tetapi Allah beri kurniaan yang luar biasa. Sedikit yang bila kita sakit, kita sedar. Bila kita sakit, kita baca wa idza maridtu fa huwa yashfin. Bila aku sakit, Allah lah yang menyembuhkannya. Tapi jangan lupa makan ubat pula. Kena usaha juga, kena ada ikhtiar. Sebab bila jadi, ya, kita jadi orang yang beriman, ahli sunnah wal jamaah ini, kita kena ada 4. Apa dia? Pertama, kita kena usaha. Kedua, kita kena ikhtiar. Keempat, kita kena berdoa. Keempat, baru letakkan tawakal yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita bersyukur, kita menjadi orang yang dicintai oleh Allah. Sebab, dia kata apa? Kesyukuran itu adalah bukti daripada fikiranmu yang cerdas dan kesedaranmu sebagai manusia sejati. Fitrah manusia, dia mesti bergantung harap. Pergantungan kita kepada siapa? Pergantungan kita kepada asyhadu an la ilaha illallah. Ya, pergantungan kita kepada Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadang-kadang dengan banyak kita berselawat pun penyakit boleh baik. Ya, sungguh. Kadang-kadang kita rasa risau, kita duduk diam-diam, kita berselawat. Banyak berselawat, tiba-tiba jadi tenang. Ya, sebab tu 2 perkara, jangan tinggal
iaitu Al-Quran dan hadis. Ya, kita banyak berselawat. Berselawat ni sekali kita berselawat, Allah tingkatkan 10 kali ganda, Allah beri rahmat kepada hamba-Nya. Ya, jadi jangan malas berselawat. Dapat pahala yang mudah tapi malas nak buat. Baca Quran pun malas, solat pun malas, berselawat yang tak guna modal pun malas. Takkanlah nak sebut Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad pun susah. Ya? Kemudian dia kata, manusia yang berakal dan berbudi pastilah mensyukuri tiap-tiap nikmat yang dia terima. Jadi setiap apa pun dia dapat, dia selalu ucap. Ucap apa? Alhamdulillah. Ya, yang lebih tinggi lagi, Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ya, itu peringkat yang paling tinggi. Ya, tiap-tiap sesuatu kita dapat, Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kita dapat, kita puji Allah, dan insya-Allah Allah sempurnakan lagi dengan yang lebih baik, lebih baik, lebih baik. Itu sifat orang yang sentiasa bersyukur dengan apa yang Allah beri. Sedikit pun dia bersyukur, ya, banyak pun dia bersyukur. Allah beri tak beri pun dia bersyukur, kerana bila Allah tak beri dia tahu, ya, ada sebab Allah tak beri. Kalau ditarik oleh Allah, dia tahu kenapa Allah tarik. Ya, semua itu adalah peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan pertolongan yang diterima dari sesama manusia lagi disambut dengan ucapan syukur dan terima kasih. Jadi kalau manusia membantu kita, kena juga ucap, ya, berterima kasih, jazakallah, ya, barakallah, alhamdulillah. Ya, bila manusia membantu kita, kaitkan dengan kalimah Allah. Sebab manusia itu takkan beri bantuan kepada kita melainkan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kehendak Allah lah maka Allah, ya, kita dapat bantuan daripada seseorang itu. Kalau Allah tidak berkehendak, yakinlah kita takkan dapat bantuan itu. Maka dengan sebab kehendak Allah, Allah hantarkan bantuan melalui manusia, melalui insan yang lain, ataupun melalui makhluk Allah yang lain. Saya tak tahu saya cerita kat sini ke atau tempat lain, wallahu alam. Ya, kan pernah seorang, dia punya beg ditarik oleh pencopet, pencuri. Ya, ketika tu orang tu tengah berjalan, bawa anjing dia berjalan. Anjing tu nampak orang tu tarik. Tiba-tiba dia lepas daripada tuannya, dia kejar orang yang curi tu. Ya, dia ambil beg yang dia ambil tu tadi, dia kejar, dia ambil, dia serahkan balik kepada tuan punya tu. Siapa punya kehendak tu? Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan manusia, anjing. Kerana anjing juga makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang berkehendak anjing tu tadi, ya, dengan tuannya, ditinggal tuannya, dia nampak orang tu curi, tahu anjing, kita kata anjing tak ada akal, tapi nampak Allah beri petunjuk dan anjing pergi kejar orang tu curi barang, ya, ambil barang pulang balik. Nampak anjing pun jujur. Anjing tu mana ada pergi sekolah? Manusia pergi sekolah, manusia ada Al-Quran, manusia ada petunjuk daripada ulama setelah kewafatan Rasulullah SAW. Tapi kenapa manusia yang ada akal tapi tak berakal, anjing yang tak akal, tidak sempurna, lebih baik daripada manusia yang diberikan akal? Anjing tak baca Al-Quran, manusia ada Al-Quran. Tapi alangkah tidak baiknya perangai manusia bila yang itulah yang disebut, ya, manusia lebih teruk daripada binatang. Ya, itulah yang disebut. Allahu Akbar. Nampak? Allah utus anjing untuk menyelamatkan, ya, daripada wang yang dicuri oleh pencuri. Itu juga pertolongan daripada Allah. Maka syukurilah segala nikmat yang Allah beri kepada kita semua. Sebab Allah itu adalah illah. Dialah Allah yang maha berkuasa. Rabbun yang juga artinya Tuhan. Ya, Allah pun Allah, Rabbun pun Allah. Ya, kalau kita bersyahadat, kita sebut asyhadu an la ilaha, ya, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, itu dalam bentuk tauhid uluhiyah. Ya, bila kita sebut Rabbun, selalunya dalam bentuk untuk mentakbir alam ini dalam kudrah Allah Subhanahu Wa Taala disebut tauhid rububiyah. Ya, Allahu Akbar. Kemudian dikata lagi, mana tadi?
Rabbun yang juga diartikan sebagai Tuhan. Padahal arti pokoknya ialah pendidik dan pemelihara. Siapa yang didik kita, siapa yang ajar kita, yang selama hari ini kita bangga orang tu didik kita, orang ni didik kita sampai kita jadi baik, sampai kita jadi pandai, sebenarnya yang mendidik kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang Rasulullah telah wafat, maka yang mendidik kita adalah pewaris kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu ulama. Ya, ulama yang didik kita dengan kehendak Allah, ulama yang sampaikan ilmu dengan izin dan rahmat daripada Allah. Siapa yang jaga kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan rahmat Allah lah kita berhimpun pada petang ni. Kalau tak ada rahmat Allah, kita pun tak berada pada petang hari ini. Wallahu a'lam, mungkin tidur, mungkin di mana, wallahu a'lam. Ya, maka dengan kasih sayang Allah kita tetap bersama pada petang hari Sabtu ini. Alhamdulillah, ya, dengan rahmat Allah juga kita masih membuka Al-Quran hingga ke saat ini. Allahu Akbar. Allah sebagai Rabb, iaitu mendidik budi pekerti manusia supaya tahu bersyukur kepadanya. Jadilah hamba yang sentiasa bersyukur kepada Allah. Selalu saya sebut doa kepada Allah. Ya, Allahumma ja'alni minasyakirin. Ya Allah, kau jadikanlah aku dari golongan orang-orang yang bersyukur. Dan tidaklah orang yang berdosa akan memikul dosa. Tadi dah. Ya, jadi orang bersyukur, dan tidaklah orang yang berdosa akan memikul dosa orang lain. Ya, kalau dia berdosa, dialah yang akan menerima hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ini pun peringatan penting bagi manusia agar dia berusaha bertanggungjawab atas perbuatannya sendiri. Ya, jangan suka menyalahkan orang lain kerana kita ada akal, kita ada panduan, kita ada pegangan. Panduan kita apa dia? Al-Quran. Pegangan kita apa dia? 2 kalimah syahadah. Ya, jadi ada Al-Quran, belajar bersungguh-sungguh. Siapa didik kita? Allah melalui insan. Carilah orang-orang yang boleh membimbing kita ke jalan yang benar. Dekatkan diri kita dengan orang-orang yang akhlaknya, budi pekertinya baik-baik. Kita dekati mereka, mudah-mudahan kita terangsang untuk melakukan kebaikan seperti mereka. Kalau mereka buat baik, akhirnya kita tengok, ya Allah, dia solat duha 8 rakaat. Ya, dia solat duha 8 rakaat. Kita tak buat langsung. Mula-mula kita tengok, ya Allah, kuatnya dia solat duha. 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, sampailah ya 8. Allahu Akbar, kita tengok seronok. Akhirnya kita kata, malunya aku kepada Allah. Ya, dia juga 2 kaki, 2 tangan, 2 mata. Tapi dia mampu sujud 2 tangan, 2 kaki semua. Ya, kepalanya mampu sujud ke bumi. Aku sama juga. Ya, malahan dia kurang sikit. Katakanlah dia kurang sikit, kurang macam mana? Kalau dekat Masjid Al-Ubudiyah tu saya tengok ada seorang insan tu, dia cacat tapi tiap-tiap waktu ada kat sana. Ya, yang tak cacat tak sampai. Yang cacat sampai. Allahu Akbar. Yang tu kita kena fikir. Dia Allah jadikan cacat tapi dia mampu sampai ke masjid. Dia boleh jaga solat fardu berjemaah di masjid. Allah jadikan aku sempurna tapi aku kurang menjaga solat. Allahu Akbar. Yang tu kena fikir baik-baik. Ya, maka kalau ada suatu ajaran mengatakan bahawa seorang guru misalnya dapat menjamin dan menanggung dosa muridnya asal juga menjadi pengikutnya, itu adalah tidak benar. Islam tidak begitu. Ya, kalau kata guru boleh memberi pengampunan dosa kepada muridnya, itu sama sekali ajaran sesat. Ya, yang boleh memberi pengampunan dosa ialah Allah, kecuali kalau dia berdosa dengan manusia, maka manusia itulah yang selayaknya memberi pengampunan. Ya, itu dia minta maaf kalau dia berbuat dosa dengan manusia. Dosa itu dengan manusia itu ajalah. Ya, selebihnya semua kembali kepada Allah. Manusia tiada hak untuk mengampuni dosa manusia yang melakukan dosa. Dia mencuri, kalau dia mencuri harta orang, pergilah cari tuan punya. Ya, tapi kalau dia berdosa dengan Allah, wajib dia meminta ampun kepada Allah. Allah bersifat Maha Pengampun. Segera kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dia kata, Islam mendidik kita membangkitkan tenaga sendiri dengan langsung meminta petunjuk daripada Allah. Nabi Muhammad pun memperingatkan kepada seluruh keluarganya, iaitu Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib dan yang lain-lain lagi, agar jangan mereka
menggantungkan nilai hidupnya kepada semata-mata hubungan keluarga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, pergantungan mutlak mesti kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya berhenti setakat ni, tak habis, nanti kita sambung lagi, saya tandakan kat sini ya. InsyaAllah ada rezeki kita sambung lagi sebab saya nak ikut suami pergi Masjidil Haram. Ya, tapi kat sini namanya Masjid Al-Ubudiyah, insyaAllah. Ya, kalau ada salah dan silap, saya minta ampun dan maaf kerana saya insan yang lemah, yang senantiasa mengharapkan Allah senantiasa mengajar saya yang lebih baik, dan doakan saya senantiasa mendapat redha Allah. Begitu juga yang bersama dengan saya pada petang ini, senantiasa saya mengharapkan Allah memberi petunjuk yang sebaik-baik petunjuk sehingga ke titisan terakhir kita di muka bumi Allah ini. Ya, ada soalan tak? Ada soalan tak? Okey, kalau tak ada, tadi Tuan Haji Abdul Rahman Hasmira ni bagi tahu saya, linknya tiap-tiap minggu sama ya. Linknya tiap-tiap minggu sama. Jadi kalau tak hantar pun guna je link yang sama. Jadi tiap-tiap minggu jangan delete link tu, gunakan link yang sama. Ya, jadi tolong ambil link tu forward kepada kawan-kawan yang lain. Ya, mudah-mudahan kawan-kawan yang lain pun dapat ilmu yang sama. Farida duduk bawah pokok kelapa kat mana tu, Perak ke? Kat kampung Negeri Sembilan, Ustazah. Mungkin salah dengan keluarga kat sana ya. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Allah kurniakan. Kalau kita datang fizikal tak datanglah ni. Oleh kerana rezeki dapat belajar online, rezeki pun dapat. Ya. Rezeki Alhamdulillah. Okey, forwardkan nanti minggu depan forwardkan link yang sama ya. Jadi Umi tak forward lagi ya. Jadi tolong forward pada kawan-kawan yang lain. Mudah-mudahan dapat sedikit bekalan untuk hari yang pasti. Ya, hari yang pasti bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, ada soalan nak tanya? Ustazah. Ya. Saya nak tanya, dengar tak suara saya? Dengar. Kan yang tentang istidraj ni tadi, bukan maksud saya, macam kita macam bercita-cita lah untuk meraih kekayaan, tapi semata-mata kita dengan niat yang kita nak membanyakkan lagi infak kita dari rezeki yang Allah bagi tu. Macam boleh tak macam tu? Kita niat kita nak melakukan sesuatu, macam kita nak satu perniagaan yang mana kita nak rebut kekayaan tu. Okey, itulah sifat orang Islam. Itulah sifat orang Islam. Kena tingkatkan ekonomi orang Islam. Orang Islam mesti maju dunia dan akhirat. Jadi kalau orang Islam semuanya lemah, semuanya harap meminta, apa nak jadi orang Islam? Jadi orang Islam mesti usaha kerja keras. Dan kerja keras itu terikat dengan apa yang Allah kata, kerja keras tu mesti ikut syariat. Tak berniaga silakan, tapi syariat tu kena jaga. Maksudnya di sini bila kita berniaga mesti jaga apa dia? Jangan terlibat dengan riba. Jangan terlibat dengan rasuah, jangan terlibat dengan penindasan. Kita tak buat semua tu lebih maju daripada orang yang buat rasuah, orang yang terlibat dengan riba, orang yang terlibat dengan penindasan. Tak percaya cuba. Orang yang buat mukhlis ni, orang yang betul-betul ikhlas, dia berniaga kerana Allah dan dia niat. Kalau ada rezeki, Allah beri rezeki yang bersih ini, niat dia nak bantu seramai yang mungkin. Seramai yang mungkin. Niat dulu. Sebab apa-apa pun pekerjaan kita bermula dengan niat. Niat dulu. Kita niat dah betul, insya-Allah. Ya, niat dah betul. Ya Allah, aku nak mulakan perniagaan aku ni ya Allah. Dan ya Allah, aku nak berniaga ni ya Allah, mudah-mudahan kau beri rezeki yang bersih untuk aku ya Allah. Untuk aku bila dapat rezeki yang bersih, aku jadi hamba-Mu yang lebih dekat dengan-Mu ya Allah. Keluarga aku jadi keluarga yang taat kepada-Mu ya Allah. Dengan rezeki yang kau berikan ini ya Allah, aku nak bantu seramai mungkin hamba-hamba-Mu yang berada di atas muka bumi ya Allah. Niat dah betul? Maknanya tidak ada sedikit pun kesilapan kalau kita niat macam tu. Itulah sebenarnya orang Islam. Ya? Terima kasih Ustazah. Terima kasih atas pencerahan. Lagi tak? Ustazah. Ya, Assalamualaikum Ustazah. Saya Ruslina dari Melaka. Ya, saya nak tanya,
pasal kalau kita orang lain tak tanggung dosa kita kan. Ya. So kalau macam wanita yang tak bertutup aurat tu, bukankah ditanggung oleh ahli keluarga lelaki mereka? Ya, baik. Okey, tadi ayat tu dia kata bukan maksudnya semua. Maksudnya macam ni. Ya, kalau suami dah sungguh dah. Suami duk kata tutup aurat, solat jaga, mulut jaga, semua jaga. Ya, suami tiap-tiap hari didik dah. Tapi jenis tak mau dengar kata ni kan. Ya, jenis tak mau kata, tak dengar kata. Jadi pada ketika itu suami dah lepas. Tapi kalau suami nanti engkau lah, kau nak pakai tudung, kau jaga, pakailah tudung. Ya, kamu tak nak pakai tudung, kau sanggup sendiri tak? Ya, tanggungjawab suami sebab Allah sebut dalam surah At-Tahrim. Suami ke bapa ke bapa saudara ke abang ke datuk ke terikat dengan ayat ni. Apa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Peliharalah dirimu dan ahli keluargamu daripada bakaran neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi jaga di situ dengan jaga perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bab-bab itu tak boleh lepas. Ya, bab-bab itu tak boleh lepas. Nah, yang dikata dosa kamu tanggung sendiri. Ya, kalau kamu buat salah, jangan kaitkan orang lain. Ya, kamu sendiri yang mengatur orang. Siapa yang suruh kamu mengatur orang? Siapa yang suruh kamu fitnah orang? Ya, orang tak suruh kamu fitnah orang. Orang tak suruh kamu kutuk orang. Kamu sendiri buat. Di hadapan Allah, kamu sendirilah yang bertanggung jawab. Takkan pula kita sebagai mak, kutuk dia. Tak ada. Sejahat mana pun mak, dia tak suruh anak dia buat jahat. Ya. Jadi, yang tadi terkait dengan keluarga. Sebab tu nak Allah suruh jaga ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya, seorang lelaki itu wajib jaga keluarga dia. Ya, seorang lelaki itu jaga yang di bawah dia. Okey, jadi insya-Allah setakat ni dulu. Suami saya dah ready. Ya, ada rezeki. Kan saya kata kalau saya tengah mengajar tu boleh saja tanya. Ya, buka je mic tu terus tanya insya-Allah. Okey? Jadi insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi minggu depan. Ya, insya-Allah. Okey. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi ingat link yang sama tiap